sudah cuti lagi ni. Lambat bangun pula. Ay, lambat pula lah, ya Allah. Esok dah nak cuti. Weh, Zek, kau main. Hai. Dah nasib baik sempat daus. Kalau tidak naya dah, dah lah hujung-hujung ni. Hai, seronoknya sudah raya. Apa lagi nak buat ofis ni balik lah. Baju raya dah beli. Zakat dah bayar. Kerja pun cerita sikit. Okay, sambil-sambil tu kita layan lah kurang kita sikit. Eh, lambat pula pukul 5. Apa nak buat ni? Saya nak balik dulu ni. Ha, jalan baik-baik ya. Alright. Okey. Sorry. Eh, awal lagi ni. Sempat lagi beli barang ni. Balik kampung. Sekejap lah. Lagi yang tak kena ni. Macamlah. Cuti dah approve. Student dah bagi assignment. Baju dah beli. Duit raya dah susun. Apa lagi? Asri,
jangan dah ke? Alhamdulillah. Boleh tambah daun lagi. Cukup banyak lagi tu. Esok kita nak bagi kat mana? Esok kita dah jumpa kawan-kawan kita lah. Okey. Ramai ribu sangat ni. Cun. Dalam kereta banyak orang. Ah, okey, Dr. Jam. Dah balik dulu. Ya, salam semua. InsyaAllah, Dr. Jam. Bye-bye. Nak balik kampung. Okey, bismillah. Lupa nak tanya. Dia ni dah thumb out ke belum eh? Nantak dia thumb ke tak thumb. Janji aku thumb sudah. You are authorized.